Hok ni tiger stripe. Tiger stripe batang hijau. Lepas tu hok ni tiger stripe batang hitam rasanya. Tiger stripe batang hijau. Tiger stripe batang hitam. Mojito tak kena panah. Ni tikap, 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 tikap. Tengok tikap. Kena sakit. Tikap ham. Kena sakit. Tengok black coral kena sakit tu ha, black coral. Ni black magic molek je. Oh ni midori neon, midori neon. Oh ni ni red widow tengok kena nyakit ha. Oh ni red eyes. Oh ni pin gold coral, pin gold coral. Oh ni macam biasa lah, black magic variegated ni. Kena nyakit tu tengok tu kulat tu. Kulat. Kulat, tengok kulat tu.